Assalamualaikum. Selamat pagi. Hari ni kita buat testing sikit. Kita nak dengar bunyi horn 8 tone ni. Okey. Kita unboxing lah. Kita test sekali dengan bateri kereta ni. Kita buka dulu. Ni kita dapat bunyi tapak ni tadi, tapak besi ni. Kita dapat electronic controller. Bukan macam relay lah, tapi cuma ni untuk control dia punya sound lah. Kita dapat dua hang. Cara nak test dia. Wire hitam ni biasa kita pergi kat terminal terminal negatif. Kita lekatkan terus kat terminal negatif. Kita lekatkan pakai selotip boleh. Macam ni saya guna pakai stiker lah. Lepas tu wire merah ni kita akan pasang direct ke bateri. Dan wire biru ni kita pergi kat switch on. Macam ni kita test kat sini je. Jadi yang ni kita touchkan terus siap-siap kat sini. Kita bubuh siap-siap selotip ni. Untuk pasang kita ikut wire ni. Wire hijau pergi kat hijau. Wire kuning dia pergi kat kuning. Dia dah bubuh siap lah. Cuma yang kalau kita pasang kiri kanan ni kita sama lah. Kalau macam kita pasang sini, hijau belah kanan, sini pun hijau belah kanan juga, kuning belah kanan juga. Sini merah pun ikut sama macam ni. Macam ni perlukan dia. Pasang wire ikut color tu, jangan lain sebab kalau lain nanti bunyi dia jadi slow. Jangan terbalik sekarang kita test. Itulah tadi bunyi horn music 8 tone. Ada orang kata 8 tone, ada kata 22 tone. Tak tahu lah. Saya rasa lebih kot 8 tone. Cara nak wiring nanti saya akan tunjuk. Saya akan pasang pada motor atau kereta. Saya akan buat video lain. Sekian dulu. Jumpa lagi video akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera.